Kementerian Pendidikan juga menegaskan bahawa semua pegawai dan kakitangan di Kementerian, Jabatan Pendidikan Negeri dan Pejabat Pendidikan Daerah dilarang menyertai dan menghadiri mana-mana perhimpunan. Ketua Pengarah Kementerian Pendidikan, Dato' Sri Dr. Khair Muhammad Yusof dalam kenyataannya berkata, larangan dibuat kerana perhimpunan haram boleh menjejaskan ketenteraman awam serta boleh menggugat keselamatan dan kestabilan negara. Penganjuran perhimpunan seumpama ini juga adalah tidak mendatangkan apa-apa faedah dan manfaat kepada pendidikan negara.